Abang Long ada cangkul yang macam apa? Tu bukit eh. Tu depan mu. Tu. Ha oh, bukit. Eh, kena rumah ayam ni. Sini kis kowit teruk sini. Kis kowit teruk sini. Teruk. Teruk. Saya dah settle lah. Saya siap kena kowit lagi. Biar lah. Ni, biar Pak Ish buat. Oh, jangan. Makin sakit orang malam ni. Eh. Makcik, makcik cocok itu tak ada infek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alah. Eh, nak tak nak.